vendo. Cago. Sí. Voy a abrir. Bloody, oh, it's bloody. Promo Station 3. Tiga orang, jom. Bapak video ni dah pangsan. Pangsan? Pangsan terus. Dah, aku tak nak turun. Aku nak di itu. Macam orang ikat batu bom sekejap. Sekejap eh? Nanti, cara sing, cara sing. Ya. Sampai ke tanah marah. Apa tu? Siapa tu? Oh tu. Ikap. Dah, dah jauh, kita jauh. Jom. Ada apa dah ni? Jom berapa dah? Balik tidur. 10.18. Dah balik tidur lah. Oh, pukul 9 di sini. 9.18. Ambil kat gambar kat kabus tu lagi bagus, Mat. Jom. Bos, ini boleh. Ha? Eh? Ambil sini je. Sini, ambil sini. Ha. Sini boleh. Meja ha. Kan? Meja kan? Mak kabur tak? Kau nak tengok budak Indon tak? Indon tu. Ini yang ramai ni. Kuda.